We are launching a brand new route connecting Malaysia and Japan. Officially to launch Batik Air new service to three cities to Japan, namely Tokyo, Sapporo and Osaka, as well as announcing the launch of our Chinese New Year 2023 extra flights to Sabah and Sarawak. With Batik Air's increase of 35 flights, additional flights from 18 January to Kuching and Kota Kinabalu, with very competitive fixed price at 299 ringgit and 399 ringgit respectively. Your Excellency, is there a... Hari ini, MAFCOM telah pun meluluskan tambahan penerbangan untuk musim perayaan Tahun Baru Cina ini. Setakat hari ini, tambahan sebanyak 291 penerbangan dari tempoh 18 hingga 31 Januari. Dalam tempoh 14 hari, kita telah menambah 291 penerbangan ke seluruh negara, meliputi semua destinasi di seluruh negara. Ini merupakan satu pendekatan yang digunakan oleh pihak kerajaan melalui Kementerian Pengangkutan bersama-sama dengan MAFCON dan CAM untuk facilitate syarikat-syarikat penerbangan untuk menambah penerbangan semasa musim perayaan. Bukan saja untuk Tahun Baru Cina, tetapi pendekatan yang sama juga akan digunakan untuk musim Hari Raya dan musim-musim perayaan yang lain. Ini merupakan salah satu pendekatan yang berkesan untuk menangani masalah kenaikan tambang tiket kapal terbang semasa musim perayaan yang telah pun menjadi satu isu sejak sekian lama. Dan di peringkat Kementerian Pengangkutan, kita mengharapkan bahawa usaha ini akan dapat berterusan supaya ia dapat merendahkan sedikit kos penerbangan untuk rakyat Malaysia untuk kembali ke hometown mereka ataupun kampung mereka masing-masing. Dan hari ini secara khususnya untuk Batik Air, mereka akan menambah 35 penerbangan ke Kota Kinabalu dan Kuching. Dan untuk Kuching ditetapkan pada RM299 dan untuk Kota Kinabalu RM399 untuk seluruh penerbangan tersebut. Ini untuk penambahan tambahan sahajalah. All the additional flights at this price, at this rate. Jadi ini sesuatu yang saya ucapkan terima kasih kepada pihak Batik Air kerana menyambut saranan daripada pihak kerajaan untuk menyokong agenda kita supaya kita bersama-sama dapat menangani isu kenaikan tambang tiket kapal terbang ini. Yang isu yang kita nak tangani ialah untuk rakyat Malaysia untuk pulang ke kampung halaman mereka. Ini terutamanya untuk warga Malaysia yang bekerja di Kuala Lumpur ataupun bekerja di Semenanjung untuk pulang ke Sabah dan Sarawak kerana mereka tak ada alternatif lain, mesti terbang, mesti take a flight untuk balik. Jadi fokus kita untuk musim perayaan ialah khususnya untuk Sabah dan Sarawak sebab ini merupakan permintaan yang tinggi semasa musim perayaan Tahun Baru Cina, Hari Raya, Hari Gawai. Ini tiga perayaan utama ini memang memang ada demand yang cukup tinggi. Banyak dia semua airline. Tambahan kepada semua airline, kita ada sekarang ini dekat dalam negara kita, airline yang kita ada, Batik Air, AirAsia, Malaysia Airlines, dan juga kita ada satu airline baru, My Airlines, dan juga ada satu syarikat penerbangan kecil SKS yang pergi ke Tioman dan juga Pangko, beberapa pulau. Jadi 291 penerbangan ini, tambahan penerbangan ini merupakan daripada keseluruhan daripada semua syarikat penerbangan dalam negara kita. Jadi dasar kita ialah untuk facilitate dan ini memang disambut oleh MAFCOM. Ada sahaja permohonan tambahan, kita memang facilitate. Dan saya nak ucapkan terima kasih kepada pihak MAHB juga kerana tanpa kerjasama daripada pihak MHB, inisiatif seperti ini sukar untuk dilaksanakan sebab penambahan penerbangan maksudnya operasi mereka kena diperluaskan dari segi masa dan sebagainya. Operation hour terutamanya di lapangan-lapangan terbang di Sabah Sarawak yang kebiasaannya last flight mereka sampai pukul 10 saja.
biasanya mereka tutup pukul 10 pada waktu malam. Jadi dengan adanya penerbangan penerbangan tambahan ini, operasi mereka perlu dilanjutkan lebih lama. Jadi ini juga memerlukan kerjasama daripada pihak MHB. Begitu juga kerjasama daripada pihak CAM. Kerana air traffic controller kita terpaksa menambah shift untuk bertugas lebih lama. Jadi untuk kita menjayakan inisiatif seperti ini, dia memerlukan kerjasama daripada semua pihak. Airline operators, airport operators, CAM, MAFCOM dan Kementerian Pengangkutan. Okay.